Ayan mo. Ayan, ilo pala mo kay... May gini pino, may gini pino. Gimme! Pino, pino. Dalaw. Tapolo, jie, jie. Tangkuk kau nyok lah. Tangkuk kau nyok. Boleh, boleh. Boleh, boleh. Oh, boleh, boleh. Lepas, lepas. Dia kena tebang buang tu. Tadi, Alif, pokok kan. Okay. Ya, ya, ya. Eh, lepas dalam line.